Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastaghfiruh wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق يظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقال الله تعالى في كتابه العظيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وما يقعد قوم يذكرون الله إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yang berusaha penulisan surau sini Bapak ada Haji Yahya, pengurusi dan imam, Pak Bilal, Adin, tuan-tuan, perempuan, ibu ayah sekalian, alhamdulillah. Merafakkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan lafaz alhamdulillah. Kerana apa? Dapat kita sama-sama menunaikan sebaik-baik perintah setelah iman, solat secara berjemaah dengan azan diazankan di awal waktu, cara yang sebagaimana ditunjukkan oleh baginda Nabi SAW, merupakan sunnah yang sebaik-baik yang kita lakukan mengikut cara yang dikehendaki. Sallu kama ra'aitumuni usalli. Selain daripada menjaga adab-adab, rukun-rukun yang 13 yang kita pelajari dalam masalah fiqh, begitu juga dengan kaedah cara pun baik, cara pun pelaksanaan. Cuma kita kena banyakkan lagi istighfar dan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Masih lagi kita punya solat di sini dalam keadaan kita menjarak-jarakkan. Namun itulah yang telah ditetapkan oleh penguasa agama yang kita diperintahkan juga untuk mentaati, dan mudah-mudahan di sisi Allah Subhanahu wa taala, pandangan Allah Subhanahu wa taala, kita memperolehi rahmatnya insya-Allah. Baik, kita sambung pembacaan kitab Tanbihul Ghafilin, peringatan kepada ghafilin, orang yang golongan ghafilin. Dia jamak atau ghafilin tu yang lalai lah. Jadi siapakah di antara yang lalai? Dah tentulah saya sendiri lah yang sebut lalai. Kadang-kadang kita memang tak sunyi lah daripada perkara ni. Sentiasa kita ni lalai. Bahkan kadang-kadang kita menzalimi diri kita sendiri. Dengan zalim kita itu, dia akan mendatangkan mudarat sendiri kepada diri kita, saya sendiri. Namun Allah Subhanahu wa taala membuka jalan taubat, membuka jalan istighfar, kita memohon keampunan. Memanglah kita ni sentiasa melakukan kesilapan, dosa. Jadi kita punya bab kita ni masih lagi bab taubat. Di dalam muka surat 110 ada ayat yang kita berhenti, surah An-Nur ya. Baik. Surah An-Nur. Kita baca kita baca. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu
آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kamu kepada Allah dengan taubat nasuha. Mudah-mudahan Tuhan kamu akan menghapuskan kesalahan-kesalahan kamu dan memasukkan kamu ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Sesungguhnya taubat itu pembuka dari segala kebaikan dan menyebabkan keselamatan dan kebahagiaan tiap mukmin. Dan ayat ini, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarullah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Dan mereka yang bila berbuat dosa besar yang keji atau aniaya pada dirinya, yakni berbuat dosa kecil, itu disebut tu bila kita ni berbuat sesuatu kesalahan, sebenarnya kita menzalimi diri kita menganiaya diri kita lah. Dan sama lah macam kita membakar diri kita ataupun membunuh diri kita kan, ataupun melakukan apa-apa perkara-perkara yang boleh merosakkan diri kita. Jadi semua tu dia memberi kesan kepada kita. Apatah lagi apabila dosa besar yang keji atau aniaya pada dirinya, yakni berbuat dosa kecil, lalu ingat kepada Allah dan minta ampun untuk dosanya, kerana tidak ada yang mengampunkan dosa kecuali Allah. Jadi kita sentiasa begitulah, terdedah dengan dosa. Tetapi dosa tu yang dipanggil dosa kecil lah. Kalau yang dosa-dosa yang kita tak sengaja kan, dosa yang kita tak perasan. Tapi kalau dosa-dosa besar ni, dosa-dosa yang jelas telah disenaraikan di dalam kabair, di dalam bab dosa-dosa besar. Ustaz Alimi ada buka kitab berkenaan dengan dosa-dosa besar kan. Lalu ingat kepada Allah dan minta ampun untuk dosanya, kerana tidak ada yang mengampunkan dosa kecuali Allah, dan tidak tetap selalu berbuat dosa sedang mereka mengetahui akan dosa maksiat. Al-Imran ayat 135. Jadi Sa'id bin Abi Burdah meriwayatkan dari ayahnya, dari neneknya. Neneknya berkata, Nabi SAW bersabda, inni la astaghfirullah wa atubu ilaih fil yawmi mi'ata marrah. Wa fi riwayatin ya ayyuhan nasu tubu ila Allah fa inni atubu ilaihi fil yawmi wal lailati mi'ata marrah. Sesungguhnya saya membaca istighfar, minta ampun, membaca istighfar dan taubat setiap hari 100 kali. Ini disebut Nabi kita SAW. Nabi sebut apa? Sesungguhnya saya membaca istighfar. Sebelum tu kita buat ulang kaji sikit lafaz istighfar. Astaghfirullahal azim. Allah azim. Bukannya azim. Selalu kalau sebut azim tu dia tukar huruf zai. Azim. Astaghfirullahal azim. Azim. Dha. Lidah kita tu keluarkan sedikit pada makhraj huruf dha. Di lain riwayat, hai manusia, taubatlah kamu kepada Allah, maka saya bertaubat kepada Allah tiap sehari semalam 100 kali. Jadi apabila Nabi SAW beristighfar dan taubat tiap hari 100 kali, padahal telah diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala semua dosanya,
yang lalu dan yang akan datang. Maka bagaimana kita yang belum mengetahui apakah diampunkan ataupun tidak, dan kita tidak ada jaminan keampunan, dan apakah tidak selayaknya taubat tiap waktu dan tidak berhenti-henti membaca istighfar? Bukan tidak diampun, tetapi kita ni sentiasa melakukan salah dosa, maka bertaubat dan juga istighfar. Jadi Nabi telah beristighfar 100 kali, yang dalam riwayat mengatakan sehari semalam 100 kali. Jadi sebab itu dianjurkan, ulama menganjurkan setiap pagi dan petang. Lepas asar ataupun waktu petang zikir petang, kemudian istighfar 100 kali. Pagi selepas subuh istighfar 100 kali. Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ketika menafsirkan ayat bal yuridul insanu liyafjura amamah, bahkan manusia itu mengutamakan dosanya dan menunda-nunda taubatnya. Surah Al-Qiyamah. Ia selalu berkata kelak akan taubat sehingga tibalah maut dalam keadaan yang seburuk-buruknya ia mati. Juwaybir meriwayatkan dari Ad-Dahab dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu berkata, Nabi SAW bersabda, halakal musawwifun, pasti akan binasa orang yang menunda-nunda, iaitu yang selalu berkata kelak saya akan bertaubat. Jadi kita ni memanglah begitu keadaan kita. Sentiasa kita melakukan dosa, maka dosa-dosa itu perlulah dengan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka seharusnya tiap manusia taubat pada tiap waktu, sehingga bila tiba maut ia sudah taubat, sedang Allah telah berjanji di dalam ayat, wa huwallazi yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi wa ya'fu 'anis sayyi'at. Dialah Allah yang menerima taubat hamba-Nya dan memaafkan segala kesalahan, yakni kejahatan, dalam surah Asy-Syura ayat 25. Yakni asalkan mahu bertaubat dan minta ampun, maka tetap Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkannya. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, siapa yang membaca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi thalathan ghufirat lahu dhunubuhu walau kanat misla zabadil bahr. Saya mohon ampun kepada Allah yang Maha Agung, yang tiada Tuhan kecuali Dia, yang hidup berdiri sendiri mengatur makhluknya, dan bertaubat kepadanya 3 kali, maka akan diampunkan semua dosa-dosanya meskipun sebanyak buih di lautan. Lepas tu kita berzikir lepas solat, ada yang mengatakan tak ada zikir lepas solat, tak kisahlah kita buat berjemaah ke sendiri-sendiri ke, maka itulah bila kita bagi saja salam, maka istighfar ni lah yang kita sebut, yang kita lafazkan, astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Ayub meriwayatkan dari Abu Qilabah rahmatullah alaihi berkata, ketika Allah mengutuk iblis, maka ia minta tempoh, maknanya minta ditangguhkan. Maka Allah meluluskan permintaannya. Maka iblis berkata, demi kemuliaanmu, saya tidak akan keluar dari dada hamba-Mu sehinggalah keluar rohnya. Dijawab oleh Allah, demi kemuliaan dan kebesaranku, tidak akan aku tutup pintu taubat pada hamba-Ku sehinggalah keluar rohnya. Maka perhatikanlah bagaimana kasih rahmat Allah Subhanahu wa taala pada hamba-Nya, tetapi menamakan mereka orang-orang mukminin sesudah mereka berdosa, sebagai ayat 31 surah An-Nur,
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Dan taubatlah kamu semua, hai orang-orang mukminun, orang mukmin, supaya kamu bahagia, selamat dari seksanya dan mencapai rahmatnya. Allah Subhanahu wa taala menyebut orang yang bertaubat, dan Allah menyatakan kasih kepada orang yang bertaubat. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala kasih kepada orang yang taubat dan kasih kepada orang yang suka bersuci, suka membersihkan diri. Mutatahhirin ni bersih, membersihkan diri pada makna zahir, pada kita punya tubuh badan, dan pada makna batin kita sentiasa bertaubat dan juga kita beristighfar. Sebab di dalam hati kita ni, di dalam rohani dalaman kita ini, yang dikatakan suci itu adalah kita bertaubat daripada dosa-dosa yang kita lakukan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "At-taibu minadz-dzambi kaman la dzamba lahu." Orang yang telah taubat dari dosa itu bagaikan orang yang tidak berdosa. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu diberitahu oleh orang, "Saya telah berbuat dosa." Ali radhiyallahu berkata, "Taubatlah kepada Allah, kemudian jangan engkau ulangi." Lalu orang itu berkata, "Saya telah taubat, tetapi saya ulangi lagi." Ali radhiyallahu anhu berkata, "Taubatlah kepada Allah, kemudian jangan engkau ulangi lagi." Orang itu bertanya, "Sampai bilakah? Sampai kapankah? Sampai bilakah?" Jawab Ali radhiyallahu anhu, "Sehingga syaitannya yang kecewa dan menyesal." Mujahid ketika menerangkan ayat innamat taubatu 'alallahi lilladzina ya'maluna as-su'a bijahalah thumma yatubuna min qarib qala kullu syai'in dunal mauti qarib. Sesungguhnya taubat itu terhadap mereka yang berbuat dosa dengan kebodohan kemudian bertaubat tidak lama. Abu Hurairah radhiyallahu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan syarat taubat. Mujahid berkata, dengan syarat belum mati, maka itu bererti segera dan juga tidak lama. Jadi bersegeralah kita di dalam kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nanti kita akan berhenti sikit. Kerana dalam bab taubat ni memanglah kita ada kelemahan-kelemahan. Dah bertaubat, kemudian diulangi lagi, buat lagi dosa. Jadi diperintahkan Allah juga kita taubat lagi, buat dosa, taubat lagi. Begitulah, itulah kita punya keadaan kita. Memang kita ni sentiasa melakukan dosa. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika seorang berbuat dosa lalu berkata, "Ya Tuhan, saya telah berbuat dosa, maka ampunkanlah bagiku." Allah menjawab, "Hamba-Ku telah berbuat dosa, tetapi ia sedar mengetahui bahawa ia mempunyai Tuhan yang dapat mengampunkan atau menuntut dosanya, maka Aku ampunkan baginya." Ini kerana kehormatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedang pada umat-umat yang dahulu, jika berbuat dosa maka diharamkan apa yang tadinya halal. Dan bila seorang berbuat dosa, maka langsung di pintu rumahnya ada keterangan fulan telah berbuat dosa, atau di badannya, dan cara taubatnya harus berbuat begini. Ini di umat-umat yang terdahulu. Bahkan dosa-dosa yang ditimpa kepada Bani Israel, dosa-dosa yang berat, dosa-dosa yang apabila mereka berdosa diperintahkan untuk mereka ni membunuh diri mereka sendiri. Itu di antara apa? Di antara tebusan kepada
kepada Bani Israel. Sedangkan kita ni umat Nabi Muhammad SAW, di mana-mana kita dibuka untuk bertaubat. Dosa banyak kita buat kan, tetapi Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan untuk umat ini untuk bertaubat walaupun di mana mereka berada, walaupun mana keadaan mereka, selagi tidak tertutup pintu taubat di warah-warah ni. Ini kerana kehormatan. Tetapi bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimudahkan dengan ayat wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirullah yajidillaha ghafurar rahima. Dan siapa yang berbuat dosa atau kesalahan bagi dirinya kemudian minta ampun kepada Allah, tentu ia mendapatkan Allah Maha Pengampun lagi penyayang. Surah An-Nisa ayat 110. Kerana itu maka tiap muslim harus bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala tiap pagi dan juga petang. Mujahid rahmatullah alaih berkata, orang yang tidak bertaubat tiap pagi dan petang maka termasuk orang yang zalim, yakni orang yang menganiaya terhadap dirinya sendiri, sebagaimana wajib juga menjaga sembahyang 5 waktu. Apatah lagi tahap-tahap kita pada hari ini, semuanya di hujung jari, semuanya di depan mata, dalam keadaan kita bersunyi-sunyi diri, kita bebas untuk kita melakukan apa-apa. Jadi 5 waktu solat itu, di samping itu juga kita pagi dan petang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Allah menjadikan solat 5 waktu itu sebagai pencuci dosa-dosa kecil yang terjadi sehari-hari dan juga tidak terasa. Al-Qamah dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, seorang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Ya Rasulullah, saya tadi telah berjumpa dengan seorang wanita dalam kebun, maka saya peluk dan saya berbuat padanya segala sesuatu, hanya tidak saya zina." Maka Nabi SAW diam sejenak, kemudian turunlah ayat. Ini dari sahabat ni kan. Kalau kita ni tak tahulah kan, tahu dia dosa lah, dosa besar lah kan. Pendekatan Nabi SAW di dalam uslub dakwah mungkin yang datang ini adalah Arab Badui kan. Kadang-kadang Arab Badui ni dia kurang sikit lah dari segi adabnya. Atau tanya Rasulullah macam tu kan, dan jumpa wanita ni, saya program tengok ni, saya pun gomol-gomol dia, poluk-poluk dia. Cuma satu je tak baik, tak zina dia kan. Agak-agak kot tuan-tuan lah, kalau ada orang pakai gambar tu datang jumpa saya tanya macam tu kan, rasa macam kurang lah adab kan. Tapi dia untuk bercakap benar-benar macam tu, dia tak malu lah. Jadi sebenarnya adalah hikmah dia, dapat kita tahu apakah natijah yang akan dijawab oleh Nabi SAW. Kemudian turunlah ayat berkenaan dengan perkara ini, maka ayat telah turun, wa aqimis salata tarafayn nahari wa zulafan minal lail innal hasanati yuzhibna sayyi'at dzalika dzikra lidzakirin. Tegakkanlah salat, dirikanlah salat pada waktu siang dan malam, iaitu zuhur, asar dan maghrib, isyak. Sesungguhnya amal kebaikan itu dapat menghapus sayyiat, yakni kejahatan, yakni dosa lah. Sayyiat, kejahatan, dosa. Ini sebagai peringatan bagi orang yang sedar, taubat bagi orang yang akan bertaubat. Maka dipanggil oleh Nabi SAW orang itu dan dibacakan ayat itu padanya. Umar radhiyallahu bertanya, "Ya Rasulullah, apakah khusus buat dia sendiri atau umum buat semua manusia?" Jawab Nabi SAW, bahkan umum buat semua orang. Jadi sebab tu kadang-kadang bila kita melihat kemungkaran, kita cegah mungkar, tetapi bukan kita mengutuk pelaku permungkaran itu. Sebab kadang-kadang kita tak tahu kan, kita tak tahu bahawa dia telah bertaubat kan. Taubat ni bukanlah maksud kita tengok dia sepasal nak
solat, sujud dan sebagainya. Kod dia merintih-rintih, dia menangis-nangis dengan taubat, dengan melafaz kata taubat, istighfar dan sebagainya, Allah Subhanahu Wa Taala Maha menerima taubat. Cuma sebagai kita yang sebagai memperingati, kan, sebagai kita yang mungkin tuan-tuan kita semua ni, ya, jaga solat, jaga perintah-perintah Allah. Dalam pada itu kita pun tak sedar juga, kadang-kadang di dalam ibadat kita ni kita telah melakukan syirik pada Allah Subhanahu Wa Taala, kan. Kita seolah-olah macam kita riak, ya. Jadi dianjurkan ulama supaya sentiasa kita ni solat taubat sebelum kita tidur, ya. Dengan maknanya khususlah, bila kita solat tu, maka solat tu adalah solat taubat, 2 rakaat kita buat. Yunus bin Ubaid dari Al-Hasan berkata, Nabi SAW bersabda, tiada seorang hamba melainkan dijaga oleh 2 malaikat, dan malaikat yang di kanan lebih kuasa terhadap yang di kiri. Maka jika hamba itu berbuat dosa, maka yang kiri bertanya kepada yang kanan, apakah saya catat? Nak tak saya catat dia buat dosa ni? Kan? Maka jawabnya, jangan sehingga berbuat 5 dosa. Rupanya dipospon lagi. Bila dia buat 5 kali, jangan catat lagi. Catat bila dia buat 5 dosa. Kemudian jika dia berbuat 5 dosa, tanya lagi, apakah saya catat? Jawabnya, biarkan sehingga berbuat kebaikan. Tunggu dia buat satu kebaikan. Maka apabila berbuat kebaikan, maka malaikat yang kanan pun berkata, kami telah diberitahu bahawa satu hasanat, kebaikan, mendapat 10 kali lipat ganda. 10 lipat ganda, 10 kali ganda lah. Kerana itu kita hapuskan 5 sebagai imbangan dari dosa yang 5, dan kami catat hanya 5 hasanat. Maknanya dia menjadi penawar kepada dosa yang 5 tadi, tapi habislah 5 tu, sepatut dapat 10. Jadi diimbangkan menjadi dapatlah 5. Walaupun dalam keadaan berdosa, dia dosa buat 5 kali dosa, tapi malaikat postpone dulu, kan, sehingga dia buat kebaikan. Sebab apa? Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Siapa yang buat kebaikan, maka baginya 10 kali ganda. Jadi bila kita buat satu keburukan, maka kita balas dengan kebaikan. Maka di situ syaitan menjerit berkata, bilakah saya akan dapat menjerumuskan anak Adam? Masya-Allah, tabarakallah. Inilah rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, kasih sayang Allah kepada kita ni yang lemah-lemah ni, umat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Laits Al-Samarqandi rahmatullahi alaihi meriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, pada suatu malam sesudah salat, setelah sembahyang bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, saya keluar. Tiba-tiba saya berjumpa dengan wanita yang bertudung berdiri di tengah jalan. Lalu ia pun berkata, Hai Abu Hurairah, saya telah berbuat dosa yang sangat besar. Apakah ada jalan untuk taubat? Saya bertanya, apakah dosamu? Jawabnya, saya telah berzina sehingga mendapat anak, lalu saya bunuh anak itu. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, celaka engkau, dan telah membinasakan demi Allah, tidak ada jalan taubat. Maka ia menjerit sehinggalah pingsan. Lalu saya tinggalkan, lalu timbul perasaanku, saya berani memberi fatwa padahal Rasulullah masih hidup di tengah-tengah kami. Dan pagi hari saya pergi kepada Rasulullah SAW dan berkata, ya Rasulullah, semalam saya diminta fatwa dalam hal ini, dan saya fatwakan kepadanya begini. Rasulullah SAW bersabda, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Demi Allah, hai Abu Hurairah,
engkaulah yang binasa dan membinasakan. Dari manakah engkau wahai Abu Hurairah? Dari ayat A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun. وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ يَلْقَ أَثَامًا يُضَاعَفْ لَهُ الْعَذَابُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَيَخْلُدْ فِيهِ مُهَانًا إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Dan yang bermaksud, dan mereka yang tidak menyeru kepada Tuhan yang lain selain Allah, maknanya tidak mensyirikkan Allah, dan tidak membunuh jiwa yang tidak diharamkan Allah kecuali dengan hak, dan tidak berzina, dan siapa yang melakukan semua itu mendapat dosa, dapat dosa lah. Bahkan akan dilipat gandakan seksa mereka, dan kekal dalam seksa itu hina-hina, kecuali orang yang bertaubat, beriman dan melakukan amal yang soleh. Maka untuk mereka Allah akan menggantikan semua dosa-dosa mereka dengan kebaikan, dan adanya Allah Maha Pengampun lagi penyayang. Surah Al-Furqan ayat 68 ayat 30. Maka saya bersegera keluar berjalan-jalan di kota Madinah sambil bertanya-tanya, siapakah yang dapat menunjukkan aku pada wanita yang tadi malam minta fatwa kepadaku mengenai soal ini dan itu. Sehingga anak-anak mengatakan Abu Hurairah telah gila. Sehingga pada malam harinya saya bertemu dengan wanita itu di tempat yang kemarin itu. Maka segera saya terangkan kepadanya apa yang disabdakan oleh Nabi SAW, bahawa ia dapat taubat. Maka ia menarik nafas besar kerana sangat gembira. Lalu berkata, hai Abu Hurairah, saya mempunyai sebuah kebun dan kini saya sedekahkan untuk orang-orang miskin sebagai penembus dosaku, sebagai kifarah dia. Sebab tu ada juga kaedah kifarah ni, boleh kita tebus kesalahan-kesalahan kita melalui dengan membayar, dengan kita mengumpamakan bayarlah. Kita ada buat kesalahan-kesalahan, kita kifarahkan dengan kita membayar apalah yang kita rasa mungkin bagi anak yatim makan ke, ataupun kita sedekahkan bagi orang makan dan sebagainya sebagai kifarah. Jadi sebab tu dalam perkara ini intibatlah pada kita, semua orang tu berdosa. Kadang kita tengok depan mata kita sendiri pun kan, benda tu memang berdosa, itu benda yang dosa. Tetapi bukanlah maksud kita ni menghukum dia dalam keadaan kita membenci, kita membenci dia punya kelakuan perilaku itu, tetapi bukan kita membenci kepada batang tubuh orang itu. Sebab tu kadang-kadang kita benci dia, sebenarnya kita bukan benci, tapi kita membenci perbuatan yang dilakukan. Sebab tu kita berjumpa lah dengan dia, kadang-kadang kita jumpa, kita bercakap, tapi ini kita tengok ni perkara-perkara yang jelas lah dosa kan. Kita nampak orang tu dosa, tapi hari ni orang tak rasa tinggal sembahyang tu dosa kan. Kita nampak orang judi, nampak masuk kedai toto dan sebagainya, itu dosa. Tapi kita tak nampak hari ni, dalam keadaan kita hari ni tak sembahyang, anak-anak tak sembahyang, itu kita tak nampak perkara tu satu perkara yang berdosa. Bahkan dosa tu dosa besar sebenarnya. Sesungguhnya seorang hamba jika taubat, maka semua dosa-dosanya yang lalu itu berubah menjadi kebaikan. Ya Allah, baik betul maksudnya.
dah buat dosa. Bila bertaubat, dosa tu ditukar pula menjadi kebaikan. Demikian pengertian dari ayat 70 surah Al-Furqan, Al-Furqan tadi. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, pada hari kiamat, jika seorang hamba melihat dalam suratan amalnya pada permulaannya ada maksiat, dosa, lalu di akhirnya hasanah, kebaikan, lalu diulang dari mulanya, tiba-tiba terlihat semuanya hasanah, yakni kebaikan. Demikian pula diriwayatkan Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam serupa dengan ini, dan inilah arti Allah mengganti dosa-dosa mereka dengan hasanat, dengan kebaikan-kebaikan. Dosa itu ditukar, diganti dengan kebaikan. Bahkan bukan setakat itu saja, kadang-kadang kita tanpa sedar kita duduk dalam majlis ini pun sebenarnya adalah majlis keampunan, majlis yang disebut majlis maghfirah. Dalam keadaan kita datang berdosa, kita bangun, kata Sayyidina Umar, bangun kamu sekarang, sesungguhnya dosa kamu telah diampunkan. Cuma di situ dosa dia dosa yang kecil lah, dosa-dosa yang kita sengaja tak sengaja, dosa tak jaga mata, kadang-kadang dosa hati. Dosa hati itu dosa-dosa yang terkesan dengan dunia, lalai kepada Allah Subhanahu Wa Taala, lebihkan dunia daripada akhirat. Itu semua tu dosa, dosa-dosa yang kita tak sedar. Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata, sebenarnya tidak ada dosa yang lebih besar daripada kekafiran. Tetapi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf." Katakanlah kepada orang-orang kafir, jika kamu menghentikan kekafiran, maka akan diampunkan bagi kamu apa-apa yang telah lalu. Tinggal satu dosa ni je yang Allah takkan ampunkan, dosa kekafiran ataupun dosa syirik, kan? Dosa yang paling besar, dosa mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana apa? Kerana dosa syirik ni tidak ada taubat, melainkan hanya di dalam neraka sahaja. Sebab tu kalau dia berhenti daripada kekafiran, maka segala yang dia buat dulu-dulu, maka semuanya Allah ampunkan. Berhenti daripada kekafiran tu maknanya kena beriman lah, kan? Maknanya orang-orang yang tidak beriman ni lah, di kalangan kita punya kawan kita, kan? Kita kena doa lah, doa hidayat. Doa ke ampunan tak boleh, kan? Kawan kita dulu sekolah-sekolah dulu baik, kan? Dia orang baik sebenarnya, dia bukan mencuri, dia bukannya mengurang tu, pukul orang, dia pun baik-baik. Kadang kita tak ada duit belanja, dia bagi duit belanja, baik betul, kan? Di sorong kita sekedis dia makan. Saya ingat dulu sekolah kan, Cina, budak Cina kan, baik. Tapi sayang, kebaikan itu Allah Subhanahu Wa Taala capakkan dia juga di dalam neraka. Bahkan dia bersedekah, dia menderma, kan, derma dan sebagainya. Mungkin ada benda-benda yang dia buat itu dan sebagainya, tak dapat apa-apa, melainkan masuk dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala disebabkan dosa yang tak boleh diampun oleh Allah, dosa kekafiran, dosa mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Hasan radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, andaikan seorang itu berbuat dosa sehingga memenuhi apa yang di antara langit dan bumi, kemudian taubat, nescaya Allah mengampunkannya. Abu Yazid Al-Raqashi rahmatullah alaih berkata, ketika Abu Hurairah radhiyallahu anhu khutbah di atas mimbar, Nabi SAW berkata, saya telah mendengar Rasulullah SAW bersabda, Adamu akramul bashar, anallahi ya'tadhiru Allahu ilaih yawmal qiyamati bisalasi ma'azir.
ma'adzira. Yaqulullah ya Adam laula anni la'antul kadzabina wa abghadul kadhiba wa aw'adtu alayhi wa qad haqqal qawlu minni la'amla'anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in la rahimtu dzurriyyataka al-yawmal ajma'in. Wa yaqulu lahu ya Adam inni la udkhilu ahadan min dzurriyyatika an-nar wa la u'adzibahu bin-nar illa man 'alimtu bi'ilmi annahu law radattuhu ila ad-dunya la'ada ila asy-syarri ma kana fihi thumma lam yarji' wa lam yatub. Wa yaqulu lahu ya Adam qad ja'altuka hakaman baini wa baina dhurriyyatika kum 'indal mizan fanzur ila ma yurfa'u ilaik min a'malihim faman raja'a lahu min a'malihim faman rajaha lahu khairun mithqala dzarratin falahul jannah hatta ta'lama anni la udkhilun nar illa kulla zalim. Adam adalah makhluk yang paling mulia di sisi Allah. Adam adalah makhluk yang paling mulia di sisi Allah pada hari kiamat. Allah menyatakan alasan uzurnya 3 macam. Yang pertama, hai Adam, andaikan aku tidak mengutuk orang-orang yang dusta dan membenci dusta serta mengancam seksa atasnya, dan telah menjadi keputusanku akan mengisi penuh neraka jahanam dengan jin dan manusia semuanya, dan saya aku memberi rahmat kepada keturunanmu semuanya pada hari itu. Yang kedua, hai Adam, sungguh aku tidak menyeksa keturunanmu dengan api neraka kecuali orang yang saya ketahui bahawa sekiranya aku kembalikan ia ke dunia, pasti ia akan kembali kepada kejahatannya dan tidak bertaubat. Hai Adam, aku jadikan engkau sebagai hakim antaraku dengan anak cucumu. Berdirilah engkau di dekat timbangan, perhatikan apa yang terlihat padamu dari amal, maka siapa yang lebih berat amal kebaikannya, meskipun hanya seberat semut, maka baginya ahli syurga, supaya engkau ketahui bahawa aku tidak memasukkan ke dalam neraka kecuali orang yang zalim. Jadi jelaslah di sini Allah Subhanahu Wa Taala sangat-sangat memberi kita ruang dan juga peluang yang terlalu besar. Walaupun kita ini sentiasa menzalimi diri kita, sentiasa tak sunyi melakukan dosa, namun Allah Subhanahu Wa Taala buatkan satu pintu, yang pintu namanya pintu taubat, dan buat satu lafaz-lafaz, yang lafaz namanya lafaz istighfar. Kita kena sentiasa beristighfar kepada Allah Subhanahu Wa Taala, minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah kita sambung pada masa yang akan datang. Sama-samalah kita mengambil iktibar pada malam ini tentang taubat. Masih lagi kita buat taubat, ada beberapa mulai lagi. Ini bulan 4. Wah, selamat ni untuk ini sekarang. Ha? Oh, bila-bila. Lepas banyak kan? Lepas banyak kaya? Bila-bila tu kena buat tu kan? Bila-bila boleh lah sekarang ya.